Kebanyakan pelanggan mereka ingat buttercup ni ialah butter, sebenarnya bukan. Buttercup ni ialah margarin. Kenapa saya katakan margarin? Kerana yang mana berkenaan dengan saya suka ni gold color. Gold color, ya? Okey. Okey, sekarang jom kita kenal perbezaan antara butter dan margarin. Okey, kalau anda tengok di sini, ada beberapa jenis butter yang kita ada jual. Seperti SES, Anchor, kemudian kita ada Tatura, Tatura salted dengan unsalted. Kebanyakan butter ni diperbuat daripada lemak susu. Okey, cara macam mana kita nak identify lemak susu ni sangat senang, sangat mudah. Okey, kita ambil satu butter. Kalau kita tengok satu biji butter ni, kalau kita tengok content nutrient information tu, kalau kita nampak, kita tengok pada bahagian fat, nampak tak fat tu ada tulis 82.1 gram. Itu ialah lemak susu yang terkandung dalam butter ni. Maksudnya ini lebih tulen berbanding dengan margarin. Okey, sekarang kita akan tengok margarin. Margarin, kebanyakan pelanggan mereka ingat buttercup ni ialah butter, sebenarnya bukan. Buttercup ni ialah margarin. Kenapa saya katakan margarin? Kerana kandungan di dalamnya bukan daripada diperbuat daripada lemak susu, tetapi diperbuat daripada minyak kelapa sawit. Okey, macam mana cara kita nak mengenalnya? Kita tengok di bahagian sini, ramuannya ialah minyak kelapa sawit. Okey, ramai customer yang tanya, boleh tak dua-dua ni dipakai untuk membuat kek? Yes, memang boleh pakai untuk buat kek dan cookies. Tapi apa perbezaannya ialah ini lebih rasa lemak, ini kurang rasa lemak. Sebab ini diperbuat daripada minyak kelapa sawit dan ini ialah lemak susu. Dan harganya pun agak berbeza, ini sedikit mahal daripada range harga RM8 ke atas hingga kalau ada yang kita panggil French butter, itu kita boleh dapat dalam harga RM15 ke RM17 untuk satu blok 200 gram atau 250 gram. Manakala margarin ni range harganya adalah dalam harga RM4 ke RM6 sahaja untuk satu blok 250 gram. Okey, kalau anda nak tahu, margarin bukan saja dalam bentuk blok, tapi margarin juga anda boleh dapati dalam bentuk paket. Okey, ini adalah beberapa jenama yang kita ada jual. Dan juga margarin juga terdapat dalam bentuk packaging pail, kita panggil dia dalam baldi lah. Okey, baldi yang kecil ada, baldi yang besar ada, dan kita tengok pada jenama yang ada kat sini. Packaging margarin ni kita juga boleh gunakan untuk membuat kek dan juga cookies. Baunya agak sedap. Saya ada beberapa jenama yang beberapa jenama butter yang diimport. Okey, yang ini antara salah satu jenama lah yang kita memang ada jual di kedai. Kita ada Kerrygo, kita ada President, Elenvia, Golden Churn, Rescure, Petit Norman dan pelbagai jenama lagi lah. Okey. Jenama ni semua mengandungi lemak susu yang tinggi, at least about 83%. Sangat sedap, berlemak, harganya sedikit mahal dan insyaAllah dijamin halal. Kita memang ada halal cert, tidak perlu risau. Kalau anda tanya saya mana satu yang saya suka, margarin ataupun butter, ini self preference saya. Saya lebih sukakan butter. Kenapa saya pilih butter? Sebab ia lebih sihat. Kerana ia menggunakan lemak susu. Lemak susu ni kita panggil cow's fat ataupun cow's milk. Lebih elok untuk jantung kita berbanding dengan minyak kelapa sawit. Okey, kalau anda nak tahu, butter juga, butter pure butter, kita boleh dapat dalam bentuk tin. Kita ada Anchor dan kita ada Golden Churn. Dua-dua ni diimport, satu daripada New Zealand dan satu lagi daripada Australia. Jadi kalau anda nak tahu apa perbezaan, satu lagi perbezaan antara butter dan margarin ialah margarin agak kekuningan dan butter warnanya tidak berapa kuning. Very soft yellow, ya. Laju sangat. Slow-slow. Dia macam pengacara dia kena slow. Yeah, macam bibi akak lah, jalan slow je lah. Astaghfirullahaladzim, pengantin lama dah.